Sektor pelancongan di Melaka menunjukkan perkembangan yang memberangsangkan apabila menerima hampir 5,000 tempahan bilik hotel. Ia selepas promosi Dream Now Travelator yang dilancarkan sejak 10 hari lalu secara dalam talian. Sebanyak 4,932 tempahan dibuat sejak promosi berkenaan dilancarkan dan ia meningkat selepas pengumuman PKPP oleh Perdana Menteri. Ia membuktikan sektor pelancongan di Melaka mampu bangkit selepas terjejas teruk. Industri pelancongan negeri Melaka nampak menampakkan perkembangan yang positif dengan promosi Dream Now Travelator melalui market access yang kita telah laksanakan dan pendaftaran perniagaan yang kita dapati daripada 80 perniagaan yang telah berdaftar dengan Melaka Access telah meningkat dalam tempoh hanya 10 hari ke 154 pendaftaran dan kita dapati tempahan-tempahan hotel adalah sebanyak 4,932 buah bilik hotel telah ditempah oleh para pelancong domestik ke Melaka. Penggunaan aplikasi Melaka Access turut mendorong kepada peningkatan tempahan hotel di negeri itu. Aplikasi milik kerajaan negeri itu boleh dimuat turun menerusi Google dan App Store dan ia membantu mempromosikan pelbagai produk pelancongan termasuk makanan dan barangan keperluan harian lain.